Guys, hari ni aku ada bawa barang baik sikit hari ni. Guys, korang nampak apa ni? Ni minyak daripada Dash Oil 900. Korang semua mesti nak tahu kan kenapa aku cakap ni barang panas. Sini, biar aku cerita sikit benda yang ada dekat minyak ni yang tak ada dekat minyak lain. First kali, kalau korang tengok dekat belah sini, korang akan nampak 1040. Kalau macam korang tak tahu kan benda apa 1040 tu, sini, biar aku cerita sikit. Cerita sikit je 1040 ni datang apa. First kali 10W. Korang nampak 10W kan? 10W ni maksud dia minyak masih mengalir dengan baik walaupun enjin tengah sejuk. Mudah bahasa, motor korang tu pagi-pagi nak start nak pergi kerja tak ada masalah. Enjin sejuk-sejuk pun boleh go lagi. 40 tu pula maksudnya minyak korang ni akan kekal pekat walaupun enjin korang tengah panas. Korang nampak tak tadi? Sejuk tak ada masalah, panas tak ada masalah. Memang kenalah dengan cuaca kita dekat Malaysia ni, kejap panas kejap sejuk kan. Panas dia lain macam sikit kat Malaysia ni. Yang kedua pula, kita ada ester tau. Uish, minyak kalau ada ester, maksudnya minyak tu bukan cikai. Untuk korang yang kurang faham menentang apa ester ni sini, biar aku bagi tahu lagi ester ni apa. First kali, membantu minyak melekat dengan lebih baik pada permukaan logam. Kedua, mengurangkan geseran antara komponen enjin. Ketiga, akan buatkan enjin korang tu rasa lebih lancar. Kalau bab kata orang-orang Dash Oil ni, ester makin panas makin ringan. Lepas tu yang nombor 3 pula minyak ni. Minyak ni dia 100% sintetik. Dia dua je. Minyak hitam ni dia fully semi. So aku rasa korang pun tahu kan mana lagi better, fully ke semi. So aku dah bagi tahu 3. Tapi ada banyak lagi sebenarnya benefit-benefit minyak ni. Ada kalau korang tertanya lah kan, mana nak dapatkan minyak S600 ni? Dekat video ni nanti InsyaAllah akan ada beg kuning. So korang tekan je beg kuning tu. Tapi untuk peringatan juga kan, aku lupa nak mention tadi awal-awal video, minyak ni dia khas untuk skuter tau. Korang janganlah pergi sumbat minyak ni dekat 125 pula. Apa hal, ingat Dash Oil makin panas makin ringan.